Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak pergi aku hidup bini lama. Ayah masuk video YouTube. Berdebu. Baik, kita hari ini kita sampai ke kampung. Hari ini kita cakap gan. Nak pergi aku hidup. Motor ni sama tua dengan tuang. Nak kena kebas-kebas sikit. Konten orang kata hari ni konten buat cukup. Lepas tu ni ha, baru beli kat ni. Habis belah yang tengah. Mak mana faham-faham. Kalau tak faham, buat-buat faham. Tak ada cek api ada. Kita minta-minta pelak je lah. Tuti minyak motor ada belakang lagi. Kita tengah tukar pelak baru dah. Hitam. Dia baru dia. Betul ha, berapa tahun ah. Tak payah pun tukar belak motor ni. Sini je ha. Ah, bos Shopee banyak nak minta Ezu motor kita ke. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hai, dah hidup. Api ada. Kejap. Nak cek api. Oh, alam. Kita buka mula cek api. Tengok tadi ada api. Api tu maksudnya elektrik lah. Nak kan ya? Siapa nak tolong Nja? Ya. Nak Nja ni nak tengok api dia duduk. Ayah nak Nja boleh lah? Oh, uzur. Kejap, kejap, kejap. Nak pegang limbang, nak pegang ni. Takut ni. Api lah tu. Ada? Ada api. Tak lama kat orang baru. Nak kena saya beli kau beta ke? Malahnya nak buka kau beta. Tak boleh. Motor ni kita boleh lah je lah nak pisah. Kalau suruh buat CBR lagi ni kita tak berani main motor. Motor lama boleh. Buka dah. Mana minyak dah siapa ke? Ada minyak ke? Ada. Kobeta ke? Nak kena sebi kobeta ke? Nak buka saya bank kejap ambil barang. Lama dah nak tengok motor ni. Mana apa nanti? Loh. Aduh, cuma ni pakailah ni aku. Mana gini? Eh? Celeng. Dah kita ada apa mana? Awak ada dua. Saya 10, saya 8. Malah. Pakai panati senang. Boleh dah tak terang. Tak hidup. Ya guys. Belah mana pula? Oh, berjebak ha kereta. Tak boleh. Tak. Ai. Oh, habis kotor ni. Kena lah. Kau kena kalau ada double do for dia lah. Yang cerita. T10. Okay. Jadi tak boleh lah. Ni kalau pakai mata tu kejap lah. Lah jadi. Ha, okey. Cuba minyak, cuba minyak juga. Minyak dah seragi. Kuat tak tahu ha. Serena apa ha? Basah budak ha.
benda. Ha. Basah pun tak serga. Serga guys. Ni kita palatau ni. Kita tegar dulu buat sendiri. Basah kereta. Kereta Jepun. Nak mana bokok ni? Ustaz kali dulu ni. Biar panah menggunjing mau hidup. Kenapa ada dalam ni dah? Minyak siapa dah tu? Cik minyak ni siapa dah? Yang butuh lah ni. Butuh atau yang habis pula? Boleh lah, sementara. Cari. Takut pecah lah ayah. Sabar lah. Jadi kereta ni buah Jepun lah. Tahu tak apa. Nampaknya Yahku menyuruh kita memakai kabureter Jepun. Terlalu. Tidak nak pasang. Babu ni. Tak boleh tertolak pergi pekeh. Sabar, Pak. Sabar. Sabar, sabar. Wire minyak cuci pun kita belum cabut. Wire kerah-kerah lah. Minyak cuci pun tak nail lah. Tik. Lekat guys. Lekat. Lekat wire cok. Cok kecuk tak aku nak sebut kan. Kerang. Minyak pun nampak pekat pelik. Nama otakung. Kuning pekat kan. Betul tak benda tu? Tak itu. Nak masuk baru, tak ada je. Ambil baru bu. Masuk baru lagi senang, bubuh lah. Tak payah nak buka ni. Nak baru lah. Alah. Sipang pelaburan orang kata. Oh my god! Wow! Pelakon. Malah lagi panas muka tu lah. Masuk di sekolah dia. Kok sombak meja. Kenapa debu lama? Mana gitu? Baik, huh? Siapa saja? Dalam. Siapa saja? Siapa saja dalam tu? Kenapa enggak kotor? Tanda basah dok lagi. Sabar, sabar, Pak, sabar. Minyak nak lagi. Ambil minyak kita. Bagi terisi lain nanti. Habis minyak ni apa sahaja. Dah. Kita buang lah minyak ni. Minyak-minyak lama dah. Isi minyak baru. Nak jamin di mana? Isi dah botol. Minta masak hidung ke. Sudah asar guys. Ini sikit. Bismillah. Oh, acak main jet balik jet tu. Kita punya macam ni. Bersih sikit. Buat mula. Agak hidup lah. Tak sini lah. Kita nak tengok ni. Kosong. Kotornya. Capungan ni lah. Abuk. Abuk cak. Dalam bekah. Jangan tiru aksi ni. Di rumah. Dekat cak. Uduh lah bekah ni. Kita boleh buka baru pulak.
bekas kenapa gitu. Habis kotor. Sumba. Oh, ano. Sekureba. Aduh, tak ada. Sekureba, aduh. Mana? Test bank. Aduh, banyaknya ada. Okay. No. Oh. Ya, minyak-minyak lama dah. Kita basuh ke ni. Bagi atas. Eh, hey, nak pergi basuh dengan air. Kotor kot dah ni. Ni nak kena basuh ni. Debu. Kotor ni. Buruh-buruh ada debu saja ni. Jadi kita nak kena cokek-cokek. Mana kena cokek. Sebab tak ada, dia berkecil tak ada, test pun tak ada. So macam mana ni? Tiup dah. Nampak je lubang dia. Mana ada lubang tu, kita tiup semua, korek sikit-sikit. Nak kena cari skuder balai. Okay. A few moments later. Okay, tu kembali. Kita pergi beli minyak, ni test pan. Minyak 5 ya, atas pan 4 ya. Kau gelak dah ni. Eish, nak gelak dah. Nak buka ning je. Kau nak kenapa pun. Bismillah. Atas pan 4 ya, bosku. Eh, ya ilah, ilah. Serabutlah plastik ni. Buka lah. Nak kena nampak style. Pempak iya eh. Oh, luka. Oh, apa luka setara tu? No, luka tarik minyak dah. Oh, nak hidup kan nak motor basku. Habis luka tarik minyak. Nampak dah. Lubang dah nampak. Wuih, tak nampak lubang. Haa, baru nampak. Ayuh, tu pun ada lagi. Biasa korek mana ada lubang tu, korek yang korek lebih hangat dok pasal luah nanti. Oh, siapa tunjuk dah apa. Baik guys, boleh ni udah-udah tempuh takar ini kejap. Kita nak buang minyak ni, kita nak buang minyak baru beli dah bazir sikit. Buang dulu minyak ni. Oh, kan apa lain tu. Ini cubuh sikit minyak. Tubuh sini lah ke. Minyak pun sejuk kan ni. Mana minyak lama. Sedap pastang lah. Tiba alkohol lebih. Minyak sama lening eh. Banyak alkohol. Tu sudah ni terpasang lah. Ketera. Agak jadi. Kampung. Tu pergi basuh ni sekejap. Kotor ni awal. Kontor berlongkon. Langkahin sikit. Kado boleh lah. Kerja mesin ni. Lepas kita pasang tu. Kita letak. Mana-mana. Untuk mitok beres belakang. Tak ada masalah. Clear.
Ya boleh. Ah, terpayah kepek sini. Kalau boleh jangan biar ada debu lah kata. Kalau boleh. Ada debu ke sumbak pulak. Ha, gitu. Tu je. Tak kenapa pun. Tau lah. Tengok pandang apa. Buat-buat pandang. Kenapa? Okey. InsyaAllah tak ada masalah. Tu masuk. Bila minyak? Tu beli. Berapa dah sedok ni? 5. Oh. Dua minyak dah ni? Dua ke? Gening lah eh. Pilihan dia juga. Tengah dia. Pak, ya. Pilihan dia juga. Tadi bimbalah. Ada sumber sini. Bismillah. Ya Rahmanirrahim. Tak boleh dia minyak orang. Saya tak sayang sembuh buah minyak. Buat apa pulak? Tak boleh minyak lah. Oh, tak masalah pun. Dia tak boleh ada debu. Itu buat nak aluh eh? Atah. Oh ya minyak. Dah ada hidup apa ni lah? Kedah. Buat baru tau. Buat baru nanti bila motor pun baru. Bila motor pun macam, macam baru. Bawa dia nak buah ke beta tu. Saja. Gitu apa? Gitu lah, masuk. Takkan aku masuk lah. Mari sekolah lah itu. Adalah sepi. Bismillah. Ya. Tengok habis tu biar abuk. Kakak. Yang tu biar buat abuk dalam aku cuci. Tu lah ni. Batu. Celuk siap-siap. Kalau saya tengok balik buat nak apa? Kalau kata buka, kenapa tengok? Minyak nak cuci sikit taki. Allah, buang minyak lama kot. Tu lah, nak buang lah. Mana buang dah, bukan ni. Mana buang dah, bukan. Ada minyak dah tinggal sikit je tu. Kocok-kocok tu lah. Nak kocok hot baru. Mana ni? Ada? Dah dah. Ada bakar je tu nak suruh minyak. Habis. Banyak ulat. Sebab sikit je. Banyak ulat tu bit. Gog. Gug. Sambung gaya minyak. InsyaAllah. Bismillah banyak. Wah kegahnya. Apa
tu. Sup. Kain ni, kain ni. Boleh, Fan. Pendek. Sampai situ. Boleh tu lepas tu. Isi minyak. Ambil mula set dong. Boleh, orang. Lak sikit, habis cap motor. Tak nak apa dah kot. Boleh tu lah. Nak cari setting tak beti. Sebelum beti. Setting mana dah? Lak. Lak dah berapa? Dah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak hitam tak cek. Hidup. Ha. Kau metal tau, boleh lah bab-bab tu. Jadi kau metal tu boleh lah. Nak restore. Nah, hidup juga.